saya akan tunjuk beberapa tutorial how to make a plan using Sweet Home 3D online. Okay, pertama sekali kita klik search untuk Google lah. Okay, so kita type Sweet Home 3D online and then kita klik. Okay, kita klik link yang ke atas sekali. Okay, and then dia ada dua jenis, which is kita boleh download Sweet Home 3D online ke dalam any device seperti laptop atau phone. Manakala satu lagi kita boleh guna secara online saja melalui website dia lah. Okay, so hari ini saya akan bagi tutorial macam mana penggunaan Sweet Home 3D secara online sahaja, tanpa perlu kita download pun apps ni. Okay, then kita klik test Sweet Home 3D JS online ni. Kita klik. Okay, so dia ada 6 jenis, iaitu yang pertama empty home. Empty home. So empty home ni kita boleh create sendiri plan untuk maksudnya kita create sendiri any plan. Okay, seterusnya kita ada studio, one bedroom apartment, apa semua, apartment with 4 window. So yang kita akan guna hari ni ialah tutorial ni empty home. Kita akan guna empty home. Okay, bila kita klik dia akan keluar macam ni lah. Dia akan keluar kertas grid. Okay, kertas grid ni untuk kita create plan tu lah nanti. So dekat sebelah ni ada furniture yang akan kita guna juga. Okay, pertama sekali kita klik yang create walls tu untuk kita buat dinding lah. Okay, so kita tekan untuk dinding ni, kita nak jadikan dia panjang sebanyak 1000 cm. Okay, manakala lebar dia kita buat 600 cm. Okay, untuk panjang seterusnya kita buat panjang dengan ukuran yang sama, iaitu 1000 cm juga, dan seterusnya 600 cm. Okay, dah terbentuk dinding. Okay, so sekarang kita nak buat ruang dalam plan kita ni. Okay, kali kita buat dia punya lebar sebanyak 300 cm dan ukuran panjang yang sama, iaitu 300 cm juga. Okay, untuk pastikan angle yang sama, iaitu 90 darjah. Okay, seterusnya kita nak buat toilet pula. Kita nak buat toilet dengan lebar berukuran 200 cm dan panjang berukuran 200 cm juga. Okay, kita boleh double click untuk make sure dia bersambung di antara bucu ke bucu. Okay, so kalau kita perasan, bila kita buat plan dekat kertas grid ke atas ni, dekat bawah 3D auto wujud, auto naik lah. So kita tak payah susah-susah nak buat 3D dah. Okay, seterusnya saya akan tunjuk cara untuk kita create rooms pula untuk kita letakkan floor finishing lah. So okay, kita create room. Okay, kita tekan bucu ke bucu. Seperti yang saya buat ni. Okay, selesai saja kita buat create rooms. Kita right click dan kita klik modify rooms untuk kita buat floor finishing. Okay, dekat sini banyak sangat pilihan yang ada untuk kita buat floor finishing. Wall pun banyak, kita boleh scroll kat bawah, banyak lagi. So kita klik floor dulu lah. Okay, kita pilih yang ni. Okay, so kita dah ada floor finishing untuk ruang kat dalam. Okay, seterusnya kita nak buat terrace. Okay, kita create room dulu. Okay, selesai saja kita create room. So kita boleh
modify rooms. So kita pilih juga floor finishing. So memang banyak sangat pilihan untuk floor finishing. Selain itu juga ada untuk bumbung iaitu roof. Dan dia kata kita tersalah buat, kita boleh klik Ctrl Z saja. Lepas kita Ctrl Z, dan kita pilih floor yang baru. So lepas tu kita klik je floor yang baru, dan okay, dah siap. Ok, seterusnya saya akan tunjuk cara untuk kita modify ketinggian dinding. Ok, kita right click, and then kita boleh tentukanlah berapa ketinggian untuk dinding yang kita nak. Ini saya buat 1 cm saja. Ok, so dia jadi macam tu. Ok, sekarang saya akan tunjukkan cara untuk kita masukkan pintu. Ok, kita boleh carilah dekat belah kiri tu, dekat furniture. So kita klik je mana-mana pintu yang kita nak, then kita drag masuk. Okay, kita boleh letaklah dekat situ, dia akan terus keluar ukuran dari dinding ke dinding. Okay, so kita letak pintu dekat situ. Untuk Windows pun proses dia sama macam kita nak drag pintu, ataupun furniture pun sama, semua proses sama je. Kita klik yang mana kita nak dan kita drag masuk je ke dalam floor plan. Okay, so seterusnya, okay, untuk macam ni kedudukan pintu bersalah kan. So untuk kita betulkan kedudukan pintu ni, kita boleh klik dekat pintu tu, and then kita modify, kita klik dan kita modify furniture. So dia akan keluar macam ni kan. So kita tekan mirror shape tu, so dia dah jadi betul lah, macam tu. Okay. Kita boleh adjust kedudukan pintu ataupun furniture mengikut kesesuaian yang kita nak lah. Okay. So sekarang kita akan kita nak insert masuk Windows ke dalam floor plan. So okay, kita letak Windows, kita klik Windows yang mana kita nak, dan kita drag masuk macam pintu tadi lah. Okay, seterusnya kita nak insert masukkan furniture ke dalam floor plan. So kita boleh klik, okay, ini kat sini kita buat living room. So kita klik sofa, dan kita boleh letaklah dekat mana-mana yang kita nak. Okay, letak kat situ. So okay, kita keluar macam tu lah. Okay, so kita boleh rotate dekat mana-mana, ikut arah mana-mana yang kita perlukan atau yang sesuai lah. Okay, untuk panjang ataupun lebar sebuah furniture tu, kita boleh adjust. Kita just klik je dekat furniture tu, dan kita tarik mengikut yang kita perlukan, untuk mengikut panjang yang bersesuaian lah dengan yang kita perlukan. Selain itu, kita untuk furniture juga kita boleh ubah material ataupun texture satu-satu furniture tu. Kita just right click, kita klik dekat mula-mula sekali kita klik dekat furniture, dan kita right click, dan dia keluar macam tu lah, macam yang kita buat dekat floor plan dekat floor finishing tadi.
Okey, seterusnya untuk toilet ataupun bathroom. So dekat sini pun banyak sangat pilihan untuk yang kita boleh guna untuk furniture dalam bathroom ni. So aplikasi ni sangatlah mudah dan senang untuk digunakan untuk sesiapa saja yang berminat dalam buat plan ke, lagi-lagi untuk student yang terlibat dalam bidang architecture. Sangat bagus untuk praktis sebelum menggunakan SketchUp. Sebab aplikasi ni senang digunakan dan tak perlu di-download pun, dan dia juga banyak pilihan untuk kita explore macam mana material yang digunakan, furniture, dan kita tak payah nak susah-susah nak fikir nak ukur ke apa, sebab kita ukuran pun dah dibagi. So aplikasi ni sangat bagus lah untuk student yang nak praktis, student architecture yang nak praktis cara penggunaan software yang sebegini sebelum menggunakan SketchUp. Okay, contoh macam sekarang saya nak adjust ketinggian peti, so saya right click dan saya modify furniture. So dekat situ, dekat size tu kita boleh adjust lah berapa ketinggian yang kita nak untuk furniture tu. Okay. Okay, seterusnya kita nak buat dinding, kita nak warnakan dinding ataupun cat lah. So kita klik dekat dinding tu dan kita tekan right click dan kita tekan texture. So kita boleh pilih mana-mana je yang kita nak. Contohnya wallpaper. Saya ambil wallpaper untuk warnakan dinding tu, di bilik tu. So dia akan jadi macam ni lah. Dia akan jadi macam tu. Okay, dekat sini banyak sangat yang kita boleh gunakan, bukan setakat furniture je, tapi contohnya dia ada office. Okay, contoh sekarang saya klik staircase. So staircase pun banyak sangat yang kita boleh ambil lah untuk insert ke dalam floor plan kita. Kita dapat juga karakter yang kita boleh masukkan ke dalam kita punya floor plan lah. Okay, contoh saya drag masuk karakter. Okay, kita drag masuk dekat floor plan. Kita tak boleh masukkan dekat 3D. Kalau kita masukkan dekat 3D, dia tak akan keluar apa-apa lah. Okay, dan kita klik dekat luar, kita klik dekat kertas tu. Okay, so dia akan keluar macam tu lah. Okay, dah selesai pun kita punya floor plan. So inilah, ini sajalah yang saya boleh tunjuk, tutorial yang saya boleh tunjuk untuk bagaimana cara untuk kita buat plan dalam aplikasi Suite Home 3D dengan hanya menggunakan secara online saja. Tak perlu kita install ataupun download dekat mana-mana device seperti laptop ataupun phone. So saya harap tutorial yang saya bagi ini dapat membantu anda semua untuk menggunakan aplikasi Suite Home 3D ini dengan lebih baik. Itu sahaja dari saya. Sekian, terima kasih.